deodorant ni, antara deodorant yang terwangi yang pernah saya bau setakat dah ni. Dan kalau pakai, confirm bau tengik, bau bau hamis semua hilang. So cuba. Deodorant ni wangi, best pakai. Okay. Hai, hari ni aku nak review satu deodorant yang tipu buat daripada Sekolah dengan kebangsaan Changlun. So, apa function deodorant ni? Function deodorant ni adalah untuk kawan-kawan hampa yang kepam kat luar sana. Yang hampa rasa macam, ya Allah, tak boleh nak duduk sebelah dia. Tapi bila pakai benda ni, sumpah tak bau dah.